skim bencana pekerjaan bergesok COVID-19. Bagi maklumkan Anda semua, pekerja yang disahkan positif COVID-19 di tempat kerja atau person under investigation, PUI disabitkan terbit daripada dan disebabkan oleh pekerjaan dan menjalani tempoh kuarantin boleh membuat permohonan tuntutan faedah hilang upaya sementara HUS melalui majikan. Progeso telah menubuhkan badan bertindak khas bagi menyiasat tuntutan di bawah skim berkenaan bagi mempercepatkan urusan bayaran kepada mereka yang terbabit. Apakah skim bencana pekerjaan berkesok COVID-19? Skim bencana pekerjaan memberi perlindungan kepada pekerja yang mengalami kemalangan atau suatu penyakit khidmat yang berpunca daripada pekerjaannya. Perlindungan di bawah skim ini ialah meliputi kemalangan seperti berikut. Kemalangan semasa menjalankan pekerjaan Anda. Kemalangan semasa dalam perjalanan untuk bekerja atau semasa bekerja, kemalangan semasa kecemasan, dan penyakit khidmat. Bagi syarat klaim tuntutan, syarat bagi membuat klaim perkeso akibat jangkitan COVID-19 ialah pertama, masih sedang bekerja, kedua, masih aktif sebagai pencarum soso, dan ketiga, paling utama ialah dijangkiti COVID-19 di tempat kerja. Bagi kadar bayaran atau faedah yang akan diterima. Bagi pencarum yang dijangkiti COVID-19 di tempat kerja, mereka layak mendapat faedah daripada perkeso manakala bagi kes membabitkan kematian, pencarum yang berusia kurang 60 tahun layak untuk faedah, walaupun jangkitan bukan di tempat kerja. Bagaimana ingin tahu berapa pembesan yang kita layak terima? Ini contoh perkiraannya, yaitu 80% prota gaji dibahagi dengan 30 hari, darab dengan jumlah hari dirawat atau kuarantin. Bagi case index, siasatan lanjut akan dilakukan bagi mengenal pasti punca jangkitan, sekaligus menilai kelayakan mereka untuk menerima faedah perkeso. Bagi cara buat tuntutan atau klaim, menjadi tanggung jawab majikan untuk melaporkan kemalangan tersebut kepada perkeso dengan kadar segera, yaitu mengemukakan permohonan melalui orang 34. Permohonan yang telah lengkap perlu dihantar ke pejabat perkeso yang berhampiran untuk siasatan lanjut dari pegawai. Berikut adalah dokumen yang diperlukan untuk membuat permohonan. Pertama, borang butiran notis dan tuntutan faedah borang 34. Kedua, salinan kad pengenalan Anda. Ketiga, sijil cuti sakit asal. Keempat, salinan rekod kedatangan atau kad berakam waktu bulan kemalangan yang disahkan oleh majikan atau surat pengesahan majikan jika tidak mengamalkan rekod kedatangan atau sistem kad berakam waktu. Kelima, laporan pengesahan positif COVID-19. Keenam, slip gaji 6 bulan sebelum kemalangan. Ketujuh, salinan muka hadapan buku account bank atau penyata account simpanan. Kelapan, surat MC atau surat kuarantin dari KKM. Dan kesembilan, isi ruang penyakit khidmat. Bagi tambahan, majikan perlu buat sedikit kronologi jangkitan di tempat kerja. Contoh siapa yang kena dahulu dan apa tindakan majikan apabila kerja terkena jangkitan. Bagi tuntutan faedah soso akibat jangkitan COVID-19, pertama, borang butiran notis dan tuntutan faedah borang 34, kedua, salinan kad pengenalan, ketiga, sijil cuti sakit asal, keempat, salinan rekod kedatangan atau surat pengesahan majikan, kelima, laporan pengesahan positif COVID-19, keenam, slip gaji 6 bulan sebelum kemalangan, dan ketujuh, salinan muka hadapan buku account bank atau penyata account simpanan. Ini adalah contoh borang faedah 34. Tempo proses tuntutan skim bencana pekerjaan perkeso COVID-19.
permohonan pencarum dijangkiti wabak itu. Semasa bertugas akan diproses secepat mungkin dan tempo maksimum diambil per keso selama 45 hari daripada hari kes diterima. Untuk maklumat lanjut tentang skim bencana pekerjaan COVID-19 Perkeso, Anda boleh rujuk laman web resmi Perkeso yang saya letakkan pada bahagian description video ini.